dalam geografi pembandaran merupakan satu proses yang besar global. Uh, semua orang suka hidup atau tinggal dalam bandar bukan nah. Huh? Uh, sekarang di Malaysia pun sudah capai hampir hampir 60% huh? penduduk di, di di Malaysia adalah uh, menduduki di bandar. Cuma 40% masih di uh, desa saja. Dan di banyak negara seperti Singapura 100%. Singapura tidak ada rural, ha? Singapura semua 100% adalah bandar. Begitu juga Hong Kong a uh, banyak negara lah 100%, ha? Di Malaysia pun kita ada tempat-tempat yang hampir 100%. Pulau Pinang lebih kurang 80% adalah urban. Uh, begitu juga uh, Kuala Lumpur 100%. Ha? KL adalah 100%. Uh, Selangor mungkin 90%. Ha? So proses urbanisasi atau pembandaran itu kita tidak dapat lari daripadanya. Ramai orang suka tinggal di bandar untuk berbagai tujuan, ha, untuk cari kerja. Awak datang ke Georgetown sebab untuk melanjutkan pelajaran. Ada orang yang kahwin, ada orang cari kerja, ada orang macam-macam lah buat bisnes. Tapi sukalah duduk dalam bandar sebab bandar itu mempunyai banyak perkhidmatan nak beli-belah pun senang, nak dapat hiburan, tengok wayang pun senang. Ah uh, nak nak dapat uh, education, kesihatan, banyak hospital ada, kemudahan-kemudahan semua ada, oh. ha. Uh, sebab itu ramai orang datang ha tinggal di bandar. Tetapi akibat itu, ha sebab semua orang cuma suka duduk dalam bandar, maka bandar itu sudah berkembang besar dan uh, Men, men, mempunyai ciri-ciri yang agak berlainan berbanding dengan desa atau di kawasan luar. Saya sentiasa kata uh, bandar itu lebih panas ha? sebab ada fenomena pulau haba bandar berbanding dengan desa tapi pelajar sentiasa tak setuju dengan saya. Saya cakap kenapa? Bukankah bandar lebih panas berbanding desa? Dia tidak. Desa harapan lagi panas. Sebab itu saya lebih suka saya tukar jadi luar bandar bukan desa nanti desa dia cakap desa harapan pula okey luar bandar maksud bila saya sebut desa itu luar bandar okey ha memang desa sangat panas ah ha. tu ha sebab tidak ada aircon kan okey ah uh, kandungan kuliah akan uh, saya base pada ciri-ciri fizikal bandar fenomena pulau haba bandar saya akan beri tumpuan kemudian apakah perbezaan unsur-unsur iklim antara bandar dengan luar bandar ada banyak perbezaan ha dari segi suhu, komposisi udara bahangan suria, awan, kerpasan angin, lembapan dan lain-lain. Dan pada penghujung kuliah, saya akan cuba memberi sedikit pandangan tentang apakah langkah-langkah untuk mengurangkan kesan-kesan ha? pulau haba bandar dan kepanasan di uh, bandar itu. Tapi sebelum itu semungkin kita tanya, berapa orang uh, tinggal di banda angkat tangan? Semua orang bukan bandar kah? Ha? semua orang luar bandar sebab pelajar USM datang dari luar kan. Ha. <tuh> Selalunya biasa-biasa angkat tangan semua orang di bandar tapi sebab ada sekarang berada di USM USM bandar lah kan. Ha. Okey, apakah ciri-ciri alam sekitar bandar yang membawa kepada perubahan unsur-unsur iklim ini? Ha, sebab-sebab ni faktor-faktor yang menyebabkan bandar iklim mikro di bandar itu agak berbeza daripada di luar bandar. Satu ialah dari hutan biasa semula jadi suatu so, tukar hutan konkrit. Ha? Hutan itu tak ada pokok. Terdiri daripada bangunan, batu bata, simen, asfalt, tar. Ha? Yang tiruan yang banyak menyerap haba. Kemudian permukaan dia gelap. Gelap kenapa gelap? Sebab jalan raya hitam, tempat letak kereta hitam. Ha? Banyak bangunan-bangunan pun kelabu. Ha? Nah, tapi nasib baik di Malaysia kita tidak catkan hitam bangunan kita. Ha? Kalau tidak, panas juga kekurangan pokok dan tumbuhan memang sangat kurang kenapa? sebab kita sudah tebang semua itu untuk uh, digantikan dengan bangunan uh, dan kalau kekurangan pokok tidak ada proses sejat peluhan proses se sejat peluhan itu boleh mengurangkan banyak haba, nanti saya akan terangkan kenapa kemudian uh, kadar sejatan dan perpuluhan amat rendah sebab tidak ada pokok uh, sangat kurang uh, badan air seperti tasik dan sebagainya kemudian uh, di bandar juga ada penjanaan haba yang banyak sekali. Ha? Penjanaan haba itu di rumah, di pejabat dan sebagainya. Kita rasa sejuk pagi ni dalam dewan kan? Tapi bila kita berdiri di luar, kondenser sana, itu aircon punya kondenser, panas. Apa yang kita buat ialah, kita pindah, kita cuma pindah kepanasan dalam dewan ni keluar. Ha? Sebab itu rasa sejuk sini. Ha? Tapi di luar itu dia panas. Kemudian uh, kadar pencemaran udara teruk di bandar. Ha? Tempoh hari saya suruh cerita tentang Tokyo kan. Ha? Okay. Wanita Tokyo tu mata dia uh, macam begini. Sebab sangat kotor. Penumpuan industri juga. Banyak bandar di Malaysia ada juga banyak industri. Macam Kuala Lumpur ada Petaling Jaya. Ha? Johor Baru ada Pasir Gudang. Macam-macam. Pulau Pinang ada Bayan Baru. Ha? Free Trade Zone. Ha? Tu ada industri. Kemudian pertumbuhan penduduk amat pesat di bandar. Kuala Lumpur agaknya 4-5 juta orang penduduk. Tetapi kalau kita ambil kira semua orang asing ha, yang tidak ada uh, PAS atau lesen mungkin itu akan meningkat menjadi 7 atau 8 juta. Penukaran permukaan yang kasar di bandar. Kenapa saya kata permukaan yang kasar? Sebab dia banyak bangunan tinggi rendah. Bila terdapat permukaan yang kasar begini, dia akan mengurangkan laju angin sebab dia menjadi geseran yang tinggi. Itu akan juga meningkatkan ha, pencemaran. Dan banyak kendaraan. Kuala Lumpur ada 5 juta orang, tapi kendaraan ada 10 juta. Setiap rumah ada 2 biji, 2, dua ha, buah kereta. Ha? Secara perbandingan saja, masa dulu saya kecil, ya, uh, saya pergi uh, universiti, Uh, rumah saya papa saya cuma ada sebuah kereta lama saja ha dalam rumah itu ada 10 orang satu ha sebuah kereta lama tapi sekarang saya kira semua adik-beradik saya 27 so surat tambah dari 1 27 macam mana ha adik saya buat bisnes ada lori pun ada van so di, itu peningkatan ha dan bila tambah banyak kereta tambahlah pencemaran tambahlah haba tambahlah kepanasan ha Okey. Itu London lah, ha? Big Ben. Semua orang kenal lah. Ha? Itu yang ada dia punya jam tangan besar, itu Big Ben. Uh, hutan konkrit lah ha? di London itu, kekurangan tumbuhan. Tak ada pokok pun. Bila tidak ada tumbuhan, kadar albedo yang rendah. Ha? Sebab banyak diserap. Kemudian, panaslah. Kekurangan sejatan perlahan menghantar haba itu berlebihan tidak dapat keluar dari bandar. Apa yang diserap itu tertinggal di bandar. Menyebabkan dia panas. Okey. Bila keadaan kad, sejatan yang. Uh, kalau ada sejat peluhan. Kedua-dua proses sejatan gabung dengan perpeluhan. Kita panggil istilah itu sebagai sejat peluhan. Huh? So bila ada benda ini berlaku. Setiap gram air yang tersejat dari permukaan bandar. Dapat dipindah keluar. Macam kita sejak proses sejak peluhan itu macam manusia berpeluh bila kita bersukan atau kita jalan perpuluhan berlaku apakah tujuan perpuluhan ialah untuk menyejukkan badan, badan kita setiap gram air yang tersedia mengeluarkan 600 kalori so badan kita tidak overheat sekiranya kita tidak berpeluh, bahaya. Ha, kita akan jadi sangat panas. So, kalau lumpur ini, memang sangat kurang tumbuhan. So, sejak peluhan agak kurang, haba yang diserap itu tertinggal di situlah. Menyebabkan dia sangat panas. So, salah satu cara mungkin ialah untuk Tambah tanaman pokok dalam bandar. Kebanyakan bandar besar sekarang ada pokok. <coughs> Ini Chinatown di London juga sangat kurang pokok. <coughs> Tetapi tambah dari situ manusia di, di, di situ menjana banyak haba haba anthropogenic. Anthropogenic itu manusia lah. Apa haba anthropogenic? Aa, dari segi menggunakan uh, tenaga menggunakan Awan uh, untuk memasak uh, Menggunakan kereta Menggunakan uh, alat pemanas Sebab sejuk kan ha, Landa itu Dia tak ada aircon Dia guna alat pemanas ha, Kalau tidak itu dalam ruang itu sangat sejuk Macam freezer tau so. Saya letak Satu botol air dalam kereta Esok pagi sudah beku ha, Bayangkan kalau you you tak ada rumah, you kunci you sudah hilang, you tak boleh masuk rumah, you terpaksa bermalam dalam kereta, you akan beku. Sebab dalam kereta botol itu air sur tukar dari ais. Jadi sebab suhu dia jatuh di bawah kosong dalam kereta itu. Kereta itu tak ada aircon, ada alat pemanas untuk memanaskan. Heater, ada heater, tak ada aircon. So penjanaan haba anthropogenic sangat tinggi ha, di tempat-tempat sejuk. Dalam bangunan, pejabat, rumah semua pada musim dingin ada alat pemanas. Begitu juga ha dalam ruang rumah, setiap bilik perlu ada alat pemanas. Ha? Kalau tak ada, uh, you tak berani pergi mandi pun. Sebab masuk you buka baju, sangat sejuk. Ha? Sebab itu kena memanaskan ruang dalam bilik mandi, barulah kita boleh mandi. Ha? Uh, hawa dingin di sini, okay? Walaupun disejukkan dalam dewan, tapi di luar itu dia panas. Ha? Kereta bermotor juga menghasilkan banyak kuantiti haba. Kalau tak percaya, nanti saya buka kereta saya, you duduk di depan engine sana. Tak sampai lima minit, you tak boleh tahan sebab sangat panas. Ini satu ha, kereta saja. Tapi Kalau berjuta-juta kereta dalam kesesakan jalan raya macam mana? Setiap pagi macam sekarang. Di KL, ha? dan juga ha, menghala ke Georgetown jam. Dalam jam itu sangat panas. Menghasilkan banyak tenaga ha, dan juga haba. Dan juga uh, pencemaran udara sebab kereta tu menghasilkan banyak pencemaran. Industri seperti loji besi keluli dan sebagainya juga menghasilkan banyak kekotoran menyebabkan gas-gas dalam udara itu kotor, pencemaran. Dan bila pencemaran berlaku, ha, kandungan gas itu berubah. Dan kandungan gas ialah satu unsur cuaca. Memasak juga boleh menghasilkan kepanasan. Tahukah tempat yang mana panas sekali waktu malam? Pas malam. Tahu kan? Ada pernah pergi pas malam? Dalam pas malam sebelum anda masuk you jalan ah, you rasa sejuk, masuk sana saja panas. Sebab ada orang bakar sate, ada orang bakar ayam percik, macam-macam ada kepanasan, lampu, generator dan ramai orang. Ramai orang kita rasa panas juga sebab badan kita mengeluarkan haba. Ha? Bayangkan dalam dewan kuliah ini sekarang tak penuh sebab kita rasa sejuk. Sebab kita duduk jauh-jauh antara satu sama lain. Tapi kalau saya taruh satu ribu orang dalam bilik ini, panaslah kan? Sebab tiap-tiap orang ha? badan kita mengeluarkan tenaga juga. Setiap orang itu, ha? okay, so, lebih ramai orang panaslah kan? Kalau tak sangka itu mungkin kita boleh pergi... Uh, satu konsert dalam Dewan TTSP ataupun pergi uh, pelawanan bola sepak, uh, beribu-ribu orang, panas. Lampu, uh, semua kita pakai, semua gunakan uh, elektrik, uh, pembakaran sampah sarap dan semua aktiviti inilah, ke mesin basuh peti sejuk, aircon, semua mengeluarkan uh, haba dan boleh menyebabkan panas. Uh. Tapi mungkin selain daripada aktiviti itu ada juga aktiviti lain. Kita pakai laptop pun panaslah. Ha? Bayangkan semua orang keluarkan pasangkan laptop. Nah, ha? sekarang saya tengok di sini pun panas, Ha? Di sini setiap laptop ada keluarkan ha? tenaga. Ha, tentu sekali automobil industri panaslah kan? Ha? bila semua engine on ha, mengeluarkan haba dan juga mengeluarkan kekotoran. Automobil hasilkan haba. Selain itu mengeluarkan gas-gas pencemaran karbon monoksida, dioksida, nitrous oxide, sulfur dioksida. Kemudian lebu raya perlu dibina untuk automobil dengan secara tidak langsung ini menghasilkan banyak permukaan gelap yang juga menyerap haba. Industri automobil sendiri mengada banyak alat-alat yang juga ada sisa, mengeluarkan sisa. Itu juga pencemaran. So, banyak boleh menghasilkan unsur-unsur yang boleh mempengaruhi iklim permukaan kasar ha, penumpuan bangunan walaupun Kuala Lumpur bukan bandar raya yang besar sekali tetapi ada juga banyak bangunan tinggi rendah dan bila angin meniup dihalang angin selain daripada itu bangunan tinggi rendah itu juga boleh memerangkap ha, sinaran matahari saya tunjuk macam mana ok Purata Elbido bangunan cat cerah 2 hingga 20 hingga 20. 7%. Tetapi untuk yang gelap itu hanya 10 hingga 20%. Bermaksud kalau sinaran jatuh 100% ke kepada satu bangunan yang gelap bermaksud 80% daripada haba dia diserap oleh bangunan itu. So panaslah. Sebab itu kita kena catkan bangunan putih dan juga membanyakkan cermin-cermin yang boleh memantul balik cahaya. Sebab di Malaysia kita sentiasa masalah kita ialah terlampau banyak tenaga suria. Kita mau kurangkan dia, betul kan? Ha? Dan penumpuan bangunan memerangkap pahangan, ha? menghasilkan fenomena pulau haba bandar. Dan Pulau Haber Bandar itu juga diiringi oleh kubah habuk. Ada dua fenomena sini. Satu berkenaan dengan suhu panas. Ini berkenaan dengan udara komposisi udara yang kotor. Ha, Kedua-dua dia adalah sama, cuma satu merujuk kepada suhu, satu rujuk kepada udara. Ha, itu ialah uh, gambar dia. Apa itu fenomena Pulau Haba Bandar? Semua orang tahu tapi bila nak hurai susah sikit. Pulau Haba Bandar ialah fenomena di mana pusat bandar itu menunjukkan suhu yang jauh lebih tinggi berbanding dengan pinggir dia maksud dia kalau pinggir itu 20 darjah Celsius pusat bandar itu 25 ataupun 30 ha dia lebih tinggi lebih panas dan bila kita petakan kita tulis peta garis suhu nampak seolah-olah di tengah-tengah itu ada sebuah pulau nanti saya akan tunjukkan ataupun kita berjalan dari tepi itu hari kita ada buat kan ha uh, kita berjalan dari Luar banda masuk ke pusat, lepas tu kita keluar dan bila kita ambil suhu dia, mula-mula sangat rendah, lebih kurang dari 30, tapi semakin kita masuk dalam pusat, suhu akan semakin naik. Sebab dalam pusat itu ada bangunan yang lebih banyak, lebih tumpat, ramai manusia, banyak kereta, banyak industri, so, banyak aktiviti tertumpu di situ. Sebab itu suhu dia naik. Mungkin pusat bandar sini 33, luar bandar 30 atau 29. Uh, jadi perbezaan dia empat darjah. Ha? Sebab itu kita nampak macam ada satu pulau kan. Tu, Ha? Suhu tinggi itu pusat bandar. Uh, itu semua saya sudah huraikan. Kemudian kita lihat contoh-contoh dia. Ha? Bandar-bandar berwarna merah itu ialah di mana terdapat pulau haba bandar. Semua bandar ada pulau haba dia. Okey, ini ialah gambar satelit menunjukkan uh, merah, hitam dan kuning. Kuning merupakan kawasan yang panas sekali. Ha? Kawasan hitam merupakan kawasan yang sejuk sekali sebab dia adalah badan air. Uh, merah itu sederhana. So, sebenarnya ini Chicago. Ha? Yang kuning punya. Kemudian di sini ialah Indianapolis. Indianapolis terkenal dengan uh, lumba kereta. Macam Sepang kita. Ha? Ini St. Louis. Uh, Detroit adalah pusat bandar mengeluarkan banyak kereta. Macam kita ada Proton City di uh, mana dekat Tanjung Malim. Ha? So, ini Detroit memang pusat mengeluarkan kereta. Okay, ini ialah juga satu gambar satelit untuk bandar Atlanta. Pusat bandar dia lebih kurang 3 hingga 5 darjah Celsius lebih panas berbanding dengan desa atau luar bandar. Di gambar setelah ini, kawasan cerah merupakan kawasan yang paling panas. Semakin putih semakin panas. Yang merah itu kawasan yang sejuk. Okay, Ha. Merah itu sebenarnya kawasan uh, tumbuhan. Pusat bandar ini panas sekali. Ha sudah kita tahu yang paling putih itu pusat bandar. Dan kalau kita membesarkan peta itu, sekarang kita cuba memetakan kalau kita tahu ha, suhu dia, kita petakan ha, sini di 40 darjah Celsius. Bermasuk tempat-tempat yang jatuh di dalam pusat bandar itu lebih daripada 40. Ha. Kemudian kita jalan keluar, ini 39, ha, ini 38, ini yang hijau itu 37. Ha. Jadi, tengok pulau tak? Nampak pulau tak? Ha, so itu kenapa kita panggil Pulau Haba Panda ialah apabila kita petakan dari dalam peta kita nampak dalam tengah-tengah itu ada pulau sebuah pulau seolah-olah ada pulau itu kan lah kita panggil Pulau Haba Panda di luar itu ha, adalah lebih sejuk satu lagi contoh Sacramento titik putih merah adalah panas biru dan hijau adalah sejuk biru itu adalah sungai dia dan badan air. Kawasan paling panas itu ialah bangunan-bangunan yang putih. Ha, yang terdapat di bahagian atas sana. Di sini ialah satu stesen kereta api, ha, yang besar. Dianggarkan bahawa yang putih itu bersuhu 60 darjah Celsius pada waktu tengah hari. Panaskan, lebih panas daripada Gurun. Ini ialah bandar New York dan saya bandingkan yang suhu dengan tumbuhan. Yang hijau punya ada banyak tumbuhan. Di sini adalah Central Park. Ha? Ya Central Park itu ialah taman uh, yang central yang tapak di pusat New York tu. So kita lihat tempat-tempat yang panas sekali bukannya Tempat yang ada tumbuhan Kalau ada tumbuhan Sejuk sekali <coughs> Betul tak? Tumbuhan sini Yang sejuk sekali tengah-tengah itu Tak ada tumbuhan dia akan jadi panas Kuala Lumpur okay? Contoh Sejak 80-an Tahun 80-an Profesor Syamsani dari UKM telah Mula membuat kajian Dan didapati mana tempat Kuala Lumpur yang panas sekali? Itu pada waktu petang. Ha, jam 2 hingga 5 petang. Tahun 87. Ampang adalah panas sekali. Masa itu ha, Ampang, Ampang kemudian di Pusat Bandar, uh, jalan jalan Chaukit, uh, Petaling Street. Waktu malam pun kita lihat pusat bandar itu adalah panas sekali. Di luar itu uh, perbezaan 1 2 darjah Celsius. Ini baru-baru dalam a uh, 2009 kajian yang dilakukan oleh uh, seorang lagi penyelidik UKM Prof Syahrudin juga menunjukkan tempat-tempat uh, yang panas tu di uh, Uh, yang hitam tu panas sekali. Dan uh, kalau kita kaitkan kepanasan, ha? Dengan uh, dia punya tepu bina, ini hijau sangat sejuk. Maksud dia kalau tempat itu hijau 100% hijau, suhu dia 23, 24 Celsius saja. Tapi kalau dia 50% hijau, 50% tepu bina, tepu bina misal, sudah ada bangunan, 50-50 lebih kurang 25 26 ha? tapi kalau 100% tepu bina dia sudah lebih daripada 30. Ha, jadi perkaitan rapat antara tepu bina dengan uh, suhu. Ini Kelang pula juga menunjukkan pusat bandar itu adalah lebih panas berbanding dengan luar bandar. Ha waktu tengah uh, ini waktu petang, ini waktu malam. Pulau Pinang, ha saya ada seorang pelajar masters ha Uh, buat kajian tentang Pulau haba Bandar di Georgetown um, Dan uh, bukan Georgetown Seluruh Pulau Pinang Ditapati tempat yang paling panas ha, Adalah sekitar Georgetown ha? Tempat yang sejuk sekali, Bukit Bendera USM pun Agak sederhana panas ha? Itu adalah Pada musim kering Pagi musim kering petang, musim kering malam. Kesemuanya menunjukkan Georgetown adalah panas sekali. Sebab tepu bina bangunan dia adalah sangat padat. Okey, apakah cara-cara untuk mengurangkan pulau haba panas? Memang ada banyak. Cuma sini saya tunjuk beberapa, tunjukkan beberapa saja. Kita beri tumpuan kepada uh, fokus pengangkutan. Sebab kereta adalah satu sumber besar yang menyumbang kepada kepanasan kan? Jadi kita harus mengurangkan penggunaan kereta perseorangan dengan menggunakan public transport ataupun uh, berbasikal. Berbasikal di Kuala Lumpur, di Penang agak sukar sedikit sebab kita tidak ada bicycle lane. Kalau kita pergi Belanda ataupun Eropah, mereka ada bicycle lane. Jadi kereta itu tak boleh langgar anda sebab dia ada lorong sendiri. Ha? Tadi sangat selamat kalau kita gunakan basikal kereta kereta uh, uh, hybrid ataupun kereta guna bateri juga adalah baik um, uh, itu Central Park lah, tengok ha? dalam New York itu ada satu taman besar okay. bolehkah kita kekalkan Kuala Lumpur tidak ada ha? tidak ada green kita panggil ini sebagai green lung Pulau Pinang pun Georgetown tak ada ha? sebab nak, nak kekalkan satu taman besar itu tanah itu sangat mahal kan Uh, tak mungkin kerajaan tidak mampu tapi mesti ada uh, sekurang-kurang satu taman yang kecil ha. Huh? Uh, begitu juga ada green ha, huh? green city pada masa depan ha, nah, ini ialah dalam mimpi saja ha, huh? kita boleh, boleh mimpikan ha. Huh? our dream a city free from fossil fuel ni tidak gunakan bahan api fosil. Mungkin atau ini guna tenaga matahari, guna tenaga angin, ombak, macam-macam. Dan juga ha, kita boleh tukar kita punya lifestyle untuk mengurangkan kepanasan dengan kurang makan daging. Ha, kita vegetarian. Kenapa vegetarian boleh mengurangkan kepanasan? Sebab daging itu kita kena ada pentenakan, pentenakan itu menghasilkan metana kan. Ha? A, dan kita perlu untuk untuk a, memberi makanan kepada tenakan perlu menebang hutan untuk tanam jagung macam-macam kan. So itu juga akan menyusahkan. Ha? ha, uh, guna tenaga surya, bumbung hijau. Ha, bumbung hijau juga adalah satu cara yang baik untuk mengurangkan penyerapan. Ini cuma beberapa contoh saya bagi saja. Mungkin kita boleh bincang lebih semasa tutorial. Ha? Ada banyak lagi cara untuk mengurangkan pulau haba bandar. Ha? Ini adalah... Okey, sekarang kita lihat apakah perbezaan unsur-unsur iklim. Setiap unsur itu yang berbeza antara bandar dengan luar bandar ini adalah sumurnya tujuh unsur yang saya akan bincangkan secara terperinci. Bermula dengan komposisi udara. Komposisi udara adalah satu unsur yang sangat penting. Sebab dia akan tentukan adakah udara itu segar atau kotor. Dan dia akan mempengaruhi kesihatan dan juga keselesaan manusia. Dalam bandar itu banyak banyak kereta menghasilkan Pulau Haba Bandar dan Kubah Habuk. Termasuk juga Song Sangan Suhu. Ha? Okey. Di bandar, komposisi udara di bandar adalah sangat kotor berbanding di desa sebab apa? Nuklear pemeluapan itu 10 kali lebih banyak di bandar. Apa itu nuklear pemeluapan? Nuklear pemeluapan itu ialah uh, zara-zara yang halus yang cita air. Cita air dia dia boleh serap air. Macam garam, ha? uh, macam sulfur dioksida sodium klorida semua itu berada dalam udara dia akan serap air so 10 kali ganda ha, dalam udara di bandar bahan partikulat juga 10 kali ganda bahan partikulat itu ialah bahan-bahan pepejal asap habuk yang menghasilkan jerebu ha 10 kali ganda berbanding dengan desa campuran gas-gas 5 hingga 25 kali lebih banyak di bandar. Sebab itu, ha? atmosfera bandar itu kotolah kan. Ha. Jadi tak hairan lah setiap kali bercuti semua orang bandar itu ambil cuti kat luar, pergi Cameron, ha, pergi ha? jauh-jauh dari bandar. Kemudian satu lagi uh, unsur adalah bahangan suria. Bahangan suria itu kita tahu ada bahan-bahan pencemaran. Ya, dan dia boleh menghasilkan bahan pencemaran peringkat sekunder. Cuba kita lihat apa yang dimasukkan oleh bahan pencemaran peringkat sekunder. Okey, berbanding dengan kawasan uh, luar bandar, bahangan suria bandar adalah berbeza sebab jumlah bahangan suria di permukaan adalah kurang berbanding dengan desa. Kenapa? Sebab udara mana kotor. Bila kotor itu penuh dengan bahan-bahan pencemaran, sinaran susah untuk menembusi. Jadi dia agak kurang. <tuh> sinaran, lampau ungu juga 30% kurang. Ha, itu baguslah untuk manusia. Tetapi dari segi cahaya kurang, tidak bagus untuk tumbuhan. Musim panas 5% kurang. Ha, itu lampau ungu. Tempo masa menerima pancaran suria 5 hingga 5% kurang di bandar. So bandar itu oleh sebab kekotoran udara, maka jumlah sinaran matahari dan juga ultraviolet semua agak kurang. Apa itu bahan pencemaran peringkat kedua, sekunder? Bahan pencemaran peringkat prima ialah apabila bahan itu dikeluarkan dari sumber dia, dari kereta ataupun industri bila masuk dalam udara macam karbon monoksida, dia terus okey, ambil karbon dioksida, dia terus naik sampai atas tinggal di situ sebagai karbon dioksida, dia tidak berubah. Itu karbon dioksida ialah bahan pencemaran peringkat prima. Tapi bila karbon dioksida itu bergabung dengan air, air hujan, bertukar menjadi carbonic acid Karbonik asid sudah jadi bahan pencemaran peringkat sekunder. Sebab dia sudah ada tindak balas, dia sudah berubah. Sudah berubah. Okey. So dalam sinar matahari itu kita tahu ada UVABC. UVABC itu sentiasa bertindak dengan bahan pencemaran peringkat prima menghasilkan yang sekunder. Contohnya, bila ultraviolet campur dengan nitrous dioxide, boleh sinaran UV itu pecahkan NO2 kepada NO dan O dan O itu kemudian cantum dengan satu lagi O2 membentuk ozon. So ozon ialah bahan pencemaran peringkat sekunder. Ha. Kemudian UV cahaya matahari campur dengan NO2 pecahkan kepada NO dan O dan NO itu bila bergabung dengan VOC, VOC itu ialah volatile organic compound atau compound organik organic yang mudah mudah terbakar, ha, VOC. Dia akan menjadi PAN atau Peroxyacetylate nitrate, iaitu kita kenali sebagai asbut fotokimia. So asbut fotokimia itu ialah bahan pencemaran sekunder. Melalui persamaan ini. Dan asbut itu sentiasa terdapat dalam bandar-bandar yang mempunyai kereta yang banyak. Oleh sebab banyak, kebanyakan bandar penuh dengan kereta, maka semua bandar ada, ada fenomena ini. Semakin banyak kereta, semakin lebih teruk. Tempat-tempat yang teruk dengan pencemaran asbut fotokimia ialah Los Angeles, New York, Kuala Lumpur pun, Jakarta. Jakarta ialah bandar raya kereta. Ha, saya datang pergi sana saja. Dari airport sudah jam. Airport ke bandar Jakarta, pusat bandar memerlukan lebih satu jam. Dan jalan perlahan saja. Saya ingat saya beli, berlari pun lebih cepat. <coughs> UV campur NO2 boleh juga menghasilkan nitric acid. So, semua hujan asid, asid nitric, asid sulfuric, asid carbonic, semua adalah bahan pencemaran sekunder. Okey. Itu dia. So bandar ada semua ini tapi di desa itu kurang. Ha? sebab kurang bahan-bahan kotor maka kuranglah bahan pencemaran sekunder. Okey, sekarang cuba kita lihatlah suhu panas di bandar itu. Apa sebabnya sebenarnya menyebabkan suhu di bandar pusat bandar lebih panas itu disebabkan oleh satu penyerapan bahan-bahan konkrit di bandar dan juga bangunan tinggi rendah itu bermain pingpong. Tahu semua orang main pingpong ah. Ha? Ha. Tapi pingpong itu dengan cahaya, dengan sinaran. Ya. Okay. Tengok. Dia masuk Ding dong ding dong ding dong ding dong. Dia dia boleh kena banyak dinding sebelum keluar. Sebenarnya tak keluar pun, terperangkap dalam situ. Ha? Semakin banyak dinding yang kena kepada sinaran, semakin banyak serapan disebabkan ada bangunan yang tinggi yang rendah suruh sinaran itu bermain pingpong berbanding dengan ini tidak ada bangunan tinggi rendah Sinaran masuk keluar masuk keluar jadi serap dia sikit-sikit saja ha jumlah serapan adalah sikit berbanding di bandar sebab tidak ada bangunan kadar albedo juga sangat tinggi di sini ha di bandar apa pula tentang awan dan kabut ha? itu ialah satu lagi unsur awan dan kabut lazimnya terdapat dengan lebih banyak dan kerap di bandar sebab apa? sebab udara bandar mengandungi jauh lebih banyak nuklei pemeluapan dia ada nuklei pemeluapan tempat-tempat yang bersih itu jarang-jarang berlaku sebab dia tidak ada nuklei pemeluapan <tuh> awan 5 hingga 10% lebih banyak di bandar kita tak rasa sebab dia tinggi mah Kabut musim dingin 100% lebih di bandar. Itu pada waktu pagi. Ha? Okay. Waktu tengah hari sudah lenyaplah kabut itu. Musim panas 30% kurang di bandar. Sebab musim panas sudah terlampau panas, kabut yang terbentuk pun sudah lenyap. Di bandar, jumlah kelepasan 5 hingga 15% lebih. Sangat ganjil kan? Selalu kita ingat, wah Ha, hutan itu mungkin lebih kan, tapi di bandar lebih. Sebab apa? Sebab dia ada banyak nuklear pemeluapan udara kotor di bandar. Nuklear pemeluapan itu boleh serap banyak air, membentuk titisan, membentuk awan. Georgetown itu, walaupun tidak ada air, tidak ada pokok, tapi di kita Georgetown ada laut, laut itu ada sejatan, dia boleh pindah masuk dalam ha, uh, pusat bandar. Oleh itu hujannya mengalami hujan hari yang mengalami hujan li, 5 mm adalah lebih. So sebab tu bandar itu hujan yang renyai itu banyak sekali. Ha, hujan yang lebat kurang. Salji kurang di bandar. Sebab apa? Sebab panas. Bila salji turun sebelum sampai permukaan sudah cair jadi hujan. Ah. Ha. So kita ni berada di permukaan, kita nak ukur. Bila dia jatuh, it's not salji anymore, it's air. Ha. Angin di mana macam mana? Lebih atau kurang? Kurang sebab ada bangunan tinggi rendah yang menghalang dia. Min tahunan 20-30% kurang. Angin kencang juga kurang. 10 hingga 20% tapi keadaan tenang itu lebih. 5 hingga 20% lebih. Apa itu keadaan tenang? Tak ada angin. Tak ada angin tenang. Macam dalam bilik ini. Tenang. Okey, So, keadaan yang tidak ada angin adalah lebih dipandang. Sebab itu, panaslah. Tak ada angin. Tengok laju angin dia. <tuh> Okey, di paras yang tinggi, 500 meter ataupun setengah kilometer, 100 batu sejam semakin rendah semakin kurang halaju angin tu sampai permukaan kosong kenapa kosong Di, sudah dihalang oleh bangunan jadi ha kenapa semakin tinggi semakin uh, laju angin tidak ada geseran tak ada bangunan ha so the, uh, angin boleh uh, tiup dengan laju Okey, uh, sekarang kita lihatlah uh, bagaimana Pulau haba bandar terbentuk dan kubah habuk itu terbentuk. Lihat, udara panas naik dari pusat, kemudian naik ke atas. Udara sejuk dari luar masuk membentuk satu peredaran mikro. Sebab itu <coughs> udara panas masih tertunggu di situ dan kekotoran bandar tidak dapat keluar dari bandar. Macam mana dia boleh keluar? Dia naik ke atas dalam ke sana balik lagi terperangkap dalam bandar sebab itu membentuk kubah habuk ha kubah habuk itu ialah satu kubah bayangkan kita masuk dalam satu dom itu kontam ya dom ada pernah masuklah itu ha? bulat itu masuk sama juga ha cuma dalam situ cuma adalah habuk sebab itu kita panggil dia sebagai kubah habuk nah ha? ini kubah itu tak boleh keluar bahan-bahan kotor tertinggal situ Ah, ha, kubah habuk lebih kurang macam ini. Ha? Secara diagram lah kan. Ha? Dan dalam situ memang udara lebih kotor berbanding di luar. Sebab kekotoran tidak dapat keluar daripada bandar akibat daripada ada edaran mikro. Bila bawa naik atas, balik lagi. Balik lagi. Ha. Kelembapan bandingan macam mana? kelembapan adalah kurang di bandar sebab panas. Bila udara panas banyak sudah sejat naik ke atas. Musim dingin 2 2% kurang, musim panas 8% kurang. Okey, so kita tamat di sini untuk hari ini.